Kes pembunuhan tragis seorang penyanyi terkenal era 90-an 2000-an lah iaitu Sabiul Malik ataupun lebih dikenali sebagai Alung daripada kumpulan Spoon eh. Baik, kita sambung balik. Dalam dalam mengejar populariti dan kemasyuran banyak faktor yang perlu diambil kira. Antara faktor yang paling penting adalah promosi dan publicity. Di sinilah peranan pegawai perhubungan awam dan juga ketua unit publicity di Live Record iaitu Serina. Serina. Uh, Serina ni memang seorang pegawai yang cukup dedikasi. Cantik orangnya Serina ni. So kami wartawan ni terutama wartawan hiburan memang selalulah orang kata berurusan dengan Serina. Saya sendiri pun masa di Utusan Malaysia dulu pernahlah tersempak dua tiga kali dengan Syarina. Jadi memang itulah tugas pegawai perhubungan awam merapatkan hubungan antara artis dan juga media. Dalam kes uh, Spoon ni, uh, selain daripada meletupnya lagu Rindu Serindu Rindunya, uh, saya ingat lagi satu lagi lagu Sepenuh Hati ya. Uh, Selain meletupnya lagu-lagu itu, kerjasama erat antara pihak media dan juga live record melalui Serena juga banyak membantu populariti kumpulan Spoon ini. Bayangkan dengan baru bermula dengan satu album, Along dan rakan-rakannya mendapat orang kata liputan meluas di media masa. So di sinilah uh, Alung ni lama kelamaan dia rapatlah. Uh, rapatlah dengan Serena ni. Mungkin masa tu Alung baru umur 19 eh. Uh, Serena masa tu dah berkahwin eh. Jadi mungkinlah rapat tu ibarat adik angkat ke dan kakak angkat ke wallah alam. saya tak mau pergi lebih jauh dalam hal ini kerana ini dinafikan eh? dinafikan oleh Sarina hubungan mereka profesional lebih kepada seorang pegawai perhubungan awam dan juga artis uh, memang begitulah PRO ni memang rapatlah dengan artis tak kisahlah artis lelaki ke artis perempuan ke lama kelamaan hubungan rapat yang terjalin di antara di antara ha, di antara Along dan juga Sarina ni menimbulkan bibit-bibit cemburu suaminya iaitu Corporal Yaakob Demyati iaitu seorang anggota polis cawangan pengiring ataupun bodyguard lah tu lebih kurang bodyguard lah di IPK Kuala Lumpur eh? saya nak dalam kini saya sebut suspek dah lah eh? tertuduh lah tertuduh okay? Lalu tertuduh sudah mula mengesyaki hubungan itu bukan hanya sekadar hubungan seorang artis dan juga pegawai perhubungan awam. Tertuduh merasakan bahawa uh, sudah timbul bibit-bibit kemesraan yang di luar skop tugas. Ha, jadi tafsir sendiri lah. Eh. Jadi cemburu semakin kuat menghantui tertuduh. Pada satu malam pada 25 Disember 1999 di Pandan Jaya, Alung ni uh, ada dalam sebuah kereta lepas hantar Serina balik, tanpa Alung sedari rupa-rupanya tertuduh sedang follow kereta beliau. Uh di satu, dekat satu jalan di Pandan Jaya, tutur do follow, tetapi rupa-rupanya, adik, ah, ni nak jadi cerita ni, adik Alung perasan, bahawa ada satu kereta sedang follow kereta abang dia. Masa tu, adik Alung pergi beli makan, dekat satu warung, Uh, dia berjumpa dengan Alung sebab masa tu kan bulan puasa. So Alung bagilah kad-kad raya lah apa semua untuk bawa balik. Uh, jadi adik dia bagi tahu ke abang dia. Bang, lebih kurang macam tu lah kot. Bang, ada kereta follow abang. Yang follow abang ni, uh, brother ni. Adik adik Alung pun kenal lelaki yang follow abang dia itu Iaitu <coughs> suami kepada... Uh, Serina tadi ha, habislah cerita tu tertuduh kemudiannya menghampiri kereta Alung dengan kawan dia ha, masa tu tertuduh dia bawa seorang lagi kawan dia yang juga anggota polis di cawangan yang sama tak silap berpangkat Lance Corporal jadi tertuduh meminta Alung untuk naik kereta mereka so dalam kereta tu ada 3 orang dia, uh, yang kawan tertuduh ni drive, tertuduh dan juga Alung duduk di seat belakang. Lalu kereta tu pun meluncur lajulah keluar daripada Kuala Lumpur, masuk ke jalan depan istana, masuk pula ke Seremban Highway dan seterusnya lah. Dalam perjalanan tiba-tiba kawan tertuduh ni bagi tahu kereta mereka nak habis minyak. Jadi mereka tu, dia turunkan sekejap Alung dan kawan dia ni dia pun pergi isi minyak dan patah balik. Kemudian mereka meneruskan perjalanan. Dalam perjalanan itulah aa, kawan tertuduh ni yang Lascopral ni bagi tahu dia terdengar satu argumen, hit argumen, maknanya satu macam pergaduhan lah di belakang seat, belakang kereta tu. Uh, ketika itu, tertuduh berkali-kali menanyakan pada Along, betulkah kau ada hubungan sulit dengan istriku? Lebih kurang begitulah. Eh? Tetapi, Along menafikan lah. Menafikan bahawa dia ada hubungan-hubungan tu lebih memang mesra memang mesra tetapi lebih kepada seorang pegawai perhubungan awam dan juga artis lah. Dan bila dia beritahu memang hubungan tu mesra apa sebenarnya menyebabkan uh, tertuduh ni marah dengan pengakuan tersebut dan dia memukul Along di belakang seat kita belakang tu. Dia tumbuk kepala, dia tampar dan sebagainya. So, kawan tertuduh kata jangan, jangan buat, jangan pukul, kan. Relax, sembang. Sembang, orang kata apa? Sabar. Uh, sabar, okey. Uh, jadi, sepanjang perjalanan tu memang orang kata uh, satu sembang yang agak keras lah, penuh dengan orang kata marah kemarahan. Terutama tertuduh yang cukup marah. Yang cukup marah. Jadi sepanjang perjalanan itu memang ada argument yang sangat keras lah di belakang seat kereta. didengarilah, of course lah kereta di Porto Saga kan bukannya. Naik van yang jauh ke apa ke. Jadi dia duduk dengar lah ni tertuduh ni duduk bergaduh dengan dengan uh, Along ni. Soalan dia sama macam mana kau ada hubungan. Oh. Kemudian tertuduh mengarahkan uh, kawan dia itu masuk ke jalan uh, menghala ke Jelebu ah uh, menghala masuk maksudnya masuk ke jalan yang gelap lah, masuk ke jalan yang gelap dan menghala ke jalan uh, uh, Kuala Kelawang Genting Pras a uh, gen, orang panggil Genting Peres lah. di jalan Kelawang tu Kuala Kelawang tu uh, jalan tu memang gelap tuan, -tuan dan puan sampai sekarang pun jalan tu gelap lalu dia meminta kawan dia tadi memberhentikan kereta Apabila kereta itu mula masuk ke kawasan yang sunyi dan gelap aa, di jalan Kuala Kelawang-Genting Peres, tiba-tiba tertuduh meminta rakan dia tadi untuk memberhentikan kereta. Memberhentikan kereta, lalu dia keluar daripada kereta itu bersama-sama Alok. Kemudian dia beritahu kawan dia tadi, kau baliklah dulu. Ha, kau baliklah dulu. Bila dia bagi tahu begitu kawan dia pun menghidupkan uh, menyambunglah ke, uh, perjalanan tu baliklah keluarlah daripada kawasan tersebut. Namun kiki 45 minit dia memandu kawan dia tadi ni rasa tak sedap hati. Iyalah, buat apa nak berhenti dekat tengah-tengah malam buta, kan? Bulan puasa orang nak sawo apa semua, jalan tu pula gelap. Jadi dia tak puas hati. Dia patah balik. Dia patah balik pergi ke tempat di mana dia turunkan atau uh, tuduh dan juga alung. Namun bila dia patah balik ke kawasan tersebut, dia dapati hanya kawan dia seorang saja. Alung dah tak ada. Tertuduh seorang je ada kat tepi jalan tu, tengah-tengah gelap tu. Kau uh, Alung dah tak ada. Lalu dia pun berhenti kereta dia kata, "Jom balik. Buat apa lagi kat sini? Mana Alung?" Ah, tertuduh kata ah, biarlah ah, biarlah macam tu so dia pun naik kereta dan mereka berdua pun balik lah balik lah orang kata tapi kawan dia kata tak sedap hati lah sebab datang bertiga sekarang tinggal mereka berdua alau mana tapi dia pun tak nak tanya banyak lah sebab ah, tertuduh kata ah, biarlah okay? jadi mereka pun balik habislah cerita tu 25 hari bulan hilang 26 hari bulan pula apabila Alung tak balik-balik dan sebagainya bapa kepada Alung kemudian menelpon tertuduh kerana kan tadi saya beritahu adik tertuduh beritahu last kali dia nampak uh, tertuduh ada di tempat itu bersama dengan abangnya dia nampak tertuduh tu sudah follow kereta abang dia jadi dia pun bapa Alung dia pun telefonlah tertuduh kata jom buka puasa kat rumah ha, masa tu kan buka puasa dan datanglah tertuduh dan juga Serina isterinya tadi yang juga pegawai perhubungan awam live record tadi. You all bayangkan mereka boleh sempat lagi buka posa sekali ni. Sempat wahal dia tak tahu bahawa ah jeng, jeng, jeng kan. Dalam lepas-lepas buka puasa tu, bapak dia pun tanyalah ada tak awak nampak Alung ni? Sebab orang aa, adik dia beritahu dia nampak awak dengan Alung semalam dekat Pananjaya Jaya tu. Tapi uh, tertuduh menafikan lah dia, dia ada di situ dan sebagainya. Sarina pun ada masa tu. Uh, apabila dia tak mengaku dan sebagainya, bapa Alung akhirnya mengambil keputusan untuk membuat laporan polis. Dia lah dah 24 jam hilang tanpa khabar berita. Buatlah laporan polis dalam laporan polis tu beritahulah bahawa pada sekian-sekian-sekian, adik Along dan Along telah bertemu namun tiba-tiba menghilang dan orang yang terakhir dilihat adalah tertuduh. Lalu, keesokan harinya, siasatan terus giat dijalankan. Uh, lebih kurang beberapa hari, hasil daripada laporan polis tersebut, siasatan dijalankan dan satu tangkapan telah dibuat iaitu Corporal Yaakob Demyati yang saya bagi tahu tadi tertuduh tadi nama dia Corporal Yaakob Demyati dia merupakan anggota cawangan pengiring anggota polis cawangan pengiring bodyguard di IPK Kuala Lumpur atas ha, hasil daripada laporan polis tadi polis siasat, siasat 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 membawalah kepada Corporal Yaakob dan beliau telah ditangkap oleh pasukan polis Soal siasat, soal siasat punya soal siasat akhirnya Yaakob bawa pasukan polis ke satu kawasan dekat Kuala Kelawang jalan Kuala Kelawang-Genting Peras tadi dan uh, menunjukkan satu guni satu guni yang jatuh dah, dah jatuh dah ke bawah tau tapi dia tunjuk jadi adalah pasukan polis ke, saya dengar semak pun ada datang pergi cari guni tersebut dan dia mengaku kepada pihak polis dia telah membunuh Alung dengan menjerut leher Alung dengan menggunakan seluar hitam Alung. Jadi apabila polis buka guni itu mayat dah kembunglah. Orang kata dah dekat 10 hari dah Uh, daripada laporan tu dijumpa, uh, dibuat dan hingga mayat tu dijumpai lebih kurang dalam 10 hari. Bayangkanlah keadaan mayat 10 hari macam mana kan. Eh? Jadi mayat dalam keadaan yang sangat menyedihkan di mana kedudukan posisi uh, alung macam orang dalam janin, bayi dalam janin. Eh? Kekot macam tu kan. Eh? Dan tidak berpakaian, uh, penuh dengan lebam dan kecederaan dalaman. Uh, dan dengan leher as lehernya dijerut dengan seluar jeans yang dipakai oleh mangsa sendiri ok uh, apabila di apabila mayat itu dijumpai bermulalah mangsa tu kat seluruh akhbar di Malaysia ni uh, menyiarkan saya masih ingat utusan muka depan eh? uh, mayat pen, uh, penyanyi Alung Spoon ditemui Uh, seorang anggota polis ditahan dan sebagainya. Masa tu memang kecoh lah. Alung Spoon ni tuan-tuan, kalau katalah sembilan, hujung 90-an ni, dia macam zaman Islam lah. Famous. Dia pula muda kan, 19 tahun. Uh, banyaklah peminat tu, terutama peminat wanita ni apa semua. Jadi, bayangkan seorang yang sedang betul-betul dia -betul di kemuncak popularitinya, akhirnya ditemui mayatnya di dalam karung guni. Sudah tentu kes ni sangat tragis. Eh? Jadi apabila siasat punya siasat tak adalah motif lain, polis percaya ini bermotifkan cemburu. Kerana tertuduh iaitu Kopra Yaakob mengesyaki bahawa Alung mempunyai hubungan gelap dengan isterinya sendiri. Dengan isterinya Serina tu. Jadi masuklah ke perbicaraan tuan-tuan dan perempuan. Perbicaraan quite interesting, interesting kerana banyak fakta-fakta yang mula ditimbulkan baik oleh pendakwa raya maupun peguam bela. Namun, siasatan tu aa, terpaksa orang kata dijalankan ataupun pendakwaan tu terpaksa dibuat dengan begitu rapi kerana untuk pengetahuan tuan-tuan sehingga sekarang DNA tertuduh tidak ditemui di badan mangsa ataupun di karung guni tersebut. Ha, DNA ni penting eh? DNA ni penting. Uh, tak dijumpai. Di Dan juga tak ada bukti yang mengatakan bahawa Corporal Demian uh, ni lah yang membunuh. Ah ha, dia tak ada bukti. Tak ada bukti di tempat kejadian DNA tertuduh tak ada pun. Habis tu siapa yang bunuh? Bukti tak ada. DNA tak ada, akhirnya siasatan uh, pendakwaan dibuat berdasarkan bukti keberadaan ataupun circumstantial evidence, uh, bukti keterangan lah istilahnya. Kes ini pernah dibuat, uh, pembuktian ini pernah dibuat dalam kes Muqtashim dulu. Uh, kita masih ingat bekas menteri yang di, uh, dituduh kerana membunuh Datuk uh, Datuk Taha, bukti tak ada. Uh, pistol tu tak ada di tangan dia dan sebagainya tetapi kita menggunakan kaedah itulah begitu juga dalam kes uh, alung spuni bukti tak ada yang mengatakan tertuduh membunuh hanya orang kata jerut saja tapi siapa yang jerut tak ada DNA apa semua tak ada tetapi uh, pihak pendakwaan menggunakan kaedah yang dipanggil circumstantial evidence ataupun bukti keterangan maknanya tidak bermakna tak ada bukti fizikal ke uh, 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 tak boleh tuduh boleh tetapi berdasarkan bukti keterangan jadi pihak pendakwa raya telah menimbulkan motif bahawa memang tertuduh mempunyai dendam ataupun marah kepada alung kerana dia syak alung ada hubungan sulit dengan isterinya tibalah kepada pembelaan ketika pembelaan tertuduh mengatakan bukan dia yang bunuh ah ha, bukan dia yang bunuh tetapi betul dia mengaku memang pada malam kejadian dia ada membawa Alung menaiki kereta dengan kawan dia tadi. Tapi dia kata bukan dia yang suruh kawan dia bawa pergi je lebu apa semua ni kawannya just drive aja. Maknanya bukan dia yang mengarah. Itu satu. Kemudian Menurut tertuduh, apabila sampai di tempat kejadian, di kawasan tersebut, dia meminta kawannya itu berhenti kereta sekejap kerana dia nak terkencing. Ha, ini dakwaan tertuduh. Ha? Berhenti sekejap kerana aku nak terkencing. Jadi, dia pun sebab itulah dia turun kereta dan sebagainya. Tetapi, menurut tertuduh, uh, Alung hilang. Maknanya Alung nak buang air ke Alung pun sama pergi ke mana hilang. Jadi dia syak bahawa Alung ni mungkin uh, pergi ke mana-mana ke apa takut dengan dia sebagainya. Itu yang dia kata itulah last kali terakhir. Last kali terakhir dia tengok Alung. Okey. Okey, uh, itu satu. Yang kedua, hmm, ah, saya nak kena cantum-cantum puzzle balik ni. Okey, itulah lebih kurang itulah dia kata itulah last kali terakhir. Habislah tu. Kemudian pihak peguam bela menimbulkan satu fakta. Semasa Alung hilang sebelum mayat dia ditemui, ada orang telefon kepada bapa Alung dan kononnya mengatakan Alung telah dicolek dan meminta wang tebusan RM500,000. ringgit. Ha, maknanya kat sini, Ah, pihak Peguam Bela menimbulkan fakta di mahkamah, menimbulkan ah, satu benda baru. Dia kata, bukanlah tertuduh yang bunuh. Tetapi ada satu pihak lain sebenarnya yang mencolik mangsa sehingga meminta wang tebusan. Tetapi ini tidak dapat dibuktikan. Ah, jadi, pihak mahkamah rasa bahawa ia mungkin hanya helah tertuduh lah. Kerana... Iyalah ketika itu nama Alung kan famous. Jadi bila Alung hilang, ada mungkin ada telefon-telefon nakal yang orang-orang uh, nakal yang menghubungi bapak dia mengatakan Alung diculik dan minta minta wang tebusan dan sebagainya. Sebab apa? Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, selama lebih kurang 10 hari mayat uh, Alung tidak ditemui. Memang cerita tu dah meletup di akhbar. Jadi bapa dia pun ada bagi nombor telefon kalau nampak anak dia sila hubungi. Jadi kemungkinanlah ada orang-orang nakal ni, budak-budak nakal yang call. Kononnya, "Ya, yeah, saya colek apa tapi sebenarnya benda tu tak ada pun." Dan pihak pendakwa raya mengatakan itu mungkin satu helah untuk mengalihkan pandangan tertuduh terhadap kes ini. Jadi maknanya memang dia yang bunuh tetapi dia saja berelah kononnya alung ni dicolek. Apabila di, Uh, pendakwa raya juga mengatakan mana kalau betul dia nak terkencing kencing je lah kenapa perlu tarik al alur sekali turun daripada kereta itu pun satu benda-benda yang yang mencurigakan akhirnya bicara punya bicara panjanglah bicara tu mahkamah mendapati tak Pihak pembela gagal lah untuk menimbulkan kesangsian. Sebab cerita ni, cerita Alung Spoon ni sebenarnya tuan-tuan, dia very straightforward saja, Very straightforward. Uh, dia berpunca daripada cemburu uh, suami Serina tadi. Uh, lalu Alung pula buat pengakuan bahawa dia memang rapat dan sebagainya. Jadi dia rasa kalau lalu marah, itu yang menyebabkan dia tak dapat mengawal emosi dia. Dia cekik Alung, dia tumbuk Alung sebab berdasarkan uh, bukti, uh, forensik, eh, post-mortem mendapati bahawa ada banyak kesan luka dalaman dalam tubuh Alung ni. Dan juga ada patah lah, ada patah tangan macam ni. Dan uh, memang tak ada orang lagi. Dan kebetulan pula memang adik Alung nampak Alung ni bersama tertuduh apa uh, masa uh, last masa kejadian dan dikuatkan lagi dengan keterangan rakan tertuduh dan skopul ni mengatakan ya yeah, memang betul dia membawa Alung dan juga tertuduh ke satu kawasan di Kuala Kuk, Jalan Kuala Kelawang kat Jelebu tu uh, jadi maknanya bila dicantum-cantumkan puzzle itu memang susahlah untuk pihak pen, uh, pembela menangkis bukti-bukti yang dibawa oleh pihak pendakwa raya akhirnya bicara mahkamah tinggi bicara mendapati alung bersalah dan dijatuhkan hukuman uh, sorry sorry pembunuh alung tu bersalah dan dijatuhkan hukuman gantung sampai mati tak cukup dengan itu uh, tertuduh merayu pula ke mahkamah rayuan bicara punya bicara punya bicara mahkamah rayuan masih lagi mengekalkan hukuman mati. Tak cukup itu dia merayu lagi pula ke mahkamah persekutuan. Kali ini mahkamah persekutuan pun sebuat sebulat suara menyatakan bahawa memang uh, landscoper Yakub Genyati ini bersalah membunuh Sabiul Malik ataupun Alung Akhirnya setelah ketiga-tiga mahkamah tu bersidang, merayu punya merayu Memang mahkamah kata hanya satu saja yang boleh menyelamatkan kau dalam kes ini adalah anti kau lah kepada raja atau yang dipertanggung atau sultan. Macam itu lah, Tetapi di peringkat mahkamah, mereka mengekalkan hukuman mati ke atas Yaakob dan Yati kerana membunuh uh, Sabiul Malik ataupun Alung ini. Baik, apa jadi pada Serina? Selepas kejadian itu, Serina pun uh, mengambil keputusan untuk bersara teruslah. Maknanya dia pun berhenti daripada daripada membuat kerja PRO di live record. Saya dengar dia dia membesarkan anak-anak dia dengan meniaga di pasar malam. Eh? Meniaga nasi lemak. Eh? Ha, jadi berakhirlah kisah itu di mana uh, suami dah jatuhkan hukuman gantung. Terus Serena pun move on lah. Kalau tanya saya sejauh mana hubungan hubungan itu, adakah Serina ni kekasih gelap alun dan sebagainya wallah mualam tuan-tuan dan puan saya berada di sini bukanlah untuk bertanya bukanlah untuk bercakap mengenai kes tersebut memang betul dalam perbincangan tu adalah keluar beberapa fakta apa semua tapi benda pun dah berlaku kes tahun 1999 tuan-tuan Serina kalau betul lah Serina ada hubungan istimewa dengan Along maknanya dia bukan saja kehilangan Along dia juga kehilangan suaminya Uh, so saya dapat tahu sekarang Sarina Sarina masih lagi cantik Saya ada tengok gambar dia baru-baru ni Masih lagi cantik lah uh, menguruskan Tak kahwin pun Menguruskan Menguruskan anak-anak dia Dah besar pun Dah kahwin pun So itulah tuan-tuan dan perempuan Kisah yang sangat strategis Saya sebenarnya enggan mengulas cerita ni Sebab uh, Yalah Benda Ada juga benda-benda yang mengaibkan Tetapi tak apalah, saya sentuh yang part-part, yang general part je lah. Kalau tuan-tuan nak tahu lebih detail, mungkin tuan-tuan boleh carilah kat mana-mana. Tapi yang pasti, kes ni very very straightforward, very straightforward. Uh, tak sukar pun, tak rumit pun uh, untuk difahami. Kerana ia betul-betul berda, ber, ber, berdasarkan cemburu lah. Seorang anggota polis dengan seorang penyanyi dan juga seorang pegawai perhubungan awam syarikat rakaman. Dan sehingga kini, walaupun uh, orang kata apa, Along dah lama dah pergi. Uh, at one time, bapak dia tak boleh terima sebenarnya bahawa anak dia mati. Bapak dia percaya mis, uh, anak dia masih hidup tapi lama kelamaan saya difahamkan bapak dia pun redor lah. Sebenarnya keputusan DNA pun memang menyerupai. Mungkin orang tanya, kalau mayat dah reput macam mana boleh tahu itu Along? Bila dia orang, sebab kita guna rekod pergigian tu bersama. Uh, DNA pun sama dengan dengan keluarga dia. So memang mengesahkan lah. Walaupun mayat tu ketika itu tak sempurna lah eh? uh, selepas lawa pagi tapi melalui ujian DNA dan rekod yang sama itu mengesahkan bahawa mayat tersebut adalah uh, Sabiul Malik ataupun Alung eh? Alung Spoon uh, jadi new issue uh, dan mahkamah pun telah berjalan dan mahkamah pun menjatuhkan hukuman mati di mana tertuduh bersalah. Memang memang bapa dia keluarga dia mengambil masa yang lama lah untuk menerima hakikat bahawa Alung dah tak ada. Sebab Alung ni tuan-tuan dan perempuan seorang anak yang baik lah. Anak yang baik. ini bukan saja kalau keluarga kata baik tu satu hal lah. Dia orang ada konflik, ada interest kat situ. Tetapi wartawan-wartawan yang saya temui rakan-rakan saya di meja hiburan pun mengakui bahawa Alung seorang uh, seorang penyanyi yang baik. Begitu juga Serena sendiri mengaku bahawa Yes Alung ni seorang uh, penyanyi yang bagus. Dia merupakan bukan saja uh, mata pencarian untuk keluarganya, tetapi Alung juga adalah mata pencarian buat syarikat live record dan Serena. okey. sebab bila album album dia laku, jadi live record memang anggap spoon ni macam anak emas diorang lah. Sebab so, kemuncak populariti Alung juga memberi limpahan rezeki kepada Sarina. Kerana dengan show-show dan sebagainya. Pendek kata, uh, kehebatan Alung dan kumpulannya sepun tu, ramailah orang boleh tumpang tuah. Antaranya keluarga dah tentu, syarikat rakaman dah tentu, termasuk pegawai perhubungan awam sendiri. Jadi, berbalik pada soalan tadi tu, memang betul. Lama jugalah, bertahun jugalah, bapa dia tak dapat menerima bapa dia masih kata Alung masih hidup Alung masih hidup tetapi ialah akhirnya saya difahamkan mereka terpaksa menerima kenyataan lah bahawa anak mereka tu dah pergi buat selama-lamanya lah mungkin ialah kesedihan terlampau sedih sebab tiba-tiba tiba-tiba Alung pergi dan sekarang ni nampaknya mereka menerima lah kenyataan bahawa Alung dah pun pergi ok ada soalan Ha, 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 ha. Oh, Adakah tertuduh sudah menjalani hukuman gantung ataupun tidak. Ah, ini satu satu macam mana nak kata eh? Tuan-tuan dan puan apabila satu-satu keputusan dijatuhkan oleh mahkamah seperti kes hukuman gantung. Tertuduh mempunyai hak untuk merayu di mahkamah yang lebih tinggi. Contohnya kalau dia dijatuhkan oleh uh, dijatuhkan hukuman gantung di mahkamah tinggi tertuduh boleh merayu ke mahkamah rayuan. Tak cukup pada itu, tertuduh boleh merayu kepada mahkamah persekutuan. Tetapi ramai yang tak tahu sebenarnya tertuduh dalam kes bunuh, dalam kes hukum gantung tak kisahlah apa section sekalipun 302 uh, kanun kesiasaan ke 39B akta dadah berbahaya ke apa ke mereka masih mempunyai peluang terakhir iaitu merayu kepada sultan raja dan juga yang di pertuan agung okey kena ingat eh bila seseorang itu dijatuhkan hukuman mati mereka masih mempunyai satu lagi peluang iaitu merayu kepada yang di pertuan agung dan merayu kepada sultan okey Baik, pertanyaan sama ada adakah Tertuduh telah pun menjalani hukuman gantung. Jawapannya, saya tak boleh bagi. Ah, bukan hak saya untuk mendedahkan sama ada dia masih hidup atau dia dah jatuhkan hukuman gantung. Ah, Warahualam. Ah, jangan tanyalah. Ah, kecuali ah, kalau nak tanya keluarga lah. Tanya keluarga sendirilah. Ah, saya bukan, I'm not in that position to let you know ataupun to inform you whether... Uh, dia telah pun digantung atau tak. Minta maaf tuan-tuan dan perempuan, saya tak boleh jawab soalan itu. Dulu tuan-tuan, pada tahun 80-an, 90-an, memang ada amalan di Jabatan Penjara, dia akan in, uh, inform kepada pihak media. Si Polan telah pun menjalani hukuman gantung dan sebagainya. Tapi itu dululah, sekarang tak lagi. So, ialah Jabatan Penjara pun tak bertanggungjawab pada media untuk nak beritahu kan. Jadi pada soalan itu, saya saya refuse to answer lah Sebab I'm not in that position to answer that ha, Itulah saya beri itu Ada soalan? Ha. Punca sebenar kematian adalah dijerut Tertuduh telah dijerut dengan menggunakan seluar denim ataupun seluar jeans mangsa itu sendiri. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, kali terakhir Alum memakai baju hitam seluar jeans hitam. So, bila mayat itu ditemui, Uh, mayat tu ditemui uh, jins yang yang menjerut mangsa tu adalah jins mangsa sendirilah alung punya jeans maknanya dia tidak berpakaian lah. Uh, dia tidak tidak berpakaian ketika ditemui mayat pun dah reput dah ada kecederaan dalaman yang banyak dipercayai dipukul sebagai lah, sebagainya marah betul lah tu marah betul lah tu uh. menurut kawan dia yang drive kereta tu dia pun tak tahu dia hanya bawa apabila kawan dia dia peranan dia tertuduh mula-mula minta kawan dia intip pergerakan. Uh, isteri dia dengan Alung ni intip lah ke sini, ke sini, ke sini, ke sini, ke sini. Kemudian pada malam kejadian, dia kata dia nak pergi jumpa je. Nak orang kata apa, table talk, table talk lah istilah orang-orang sekarang ni. Table talk, uh, macam tu je lebih kurang. Dia pun tak tahu. So, bila sampai di jalan Kuala Kelawang Genting Peras tu, uh, tertuduh yang minta... Uh, uh, diberhentikan kereta dan dia minta balik Ha, jadi bila dia tak sedap hati, dia patah balik itu yang tiba-tiba dia kata sebab uh, tertuduh kata tak apa, lupakan je. Ha, uh, tak apa, biar je. Tapi dia ada bertanya kepada tertuduh apabila dah keluar paper. Ha, kata Alung Spoon, Alung Spoon, Alung Spoon. Kawan dia tanya mana budak tu? Dia kata tak apalah, apa-apa aku tanggungjawab lah. Ha, itu je jawapan dia. Apa-apa ha, aku tanggungjawab lah, aku jangan risaulah, ha, macam tu, itu, itu je jawapan dia. So kalau pada pertanyaan sama ada saksi atau ah, tertuduh seorang lagi itu apa kawan tertuduh pun tak adalah dia jadi saksi pendakwa lah. Hmm. Okey, tertuduhlah yang membawa pasukan polis ke tempat kejadian dan menunjukkan di mana dia mencampakkan uh, guni tersebut. Bukan orang-orang jumpa uh, saya difahamkan lebih kurang 20 30 kaki tu ke bawah. Maknanya tempat atas dia campak ke bawah. Jadi satu hal pula polis bila dia tunjuk, lasik baik jumpalah. Ah ha, maknanya polis turun keluar curam tu, buat naik mayat tu dalam gunung tu. Hmm. Tertuduh sendiri yang tunjuk. Masa disiasat, tapi masa kat mahkamah dia nafilah. Biasalah, ah uh, dia tak di mengaku tak bersalahlah. Tapi uh, uh, difahamkan dia sendirilah yang tunjuk di mana mayat ditemui. Ada soalan tuan-tuan dan perempuan Saya rasa kes Alung Spoon ni is very straightforward lah It's very straightforward Dia tak begitu Orang kata Sekeliru Ataupun sesulit Se Apa Ah, ha, Sesulit Kes-kes lain lah ha, So Dia Boleh saya simpulkan ni Very straightforward Di mana Cemburu Marah Bunuh Cemburu Marah Bunuh Haa Itulah kalau tuan-tuan nak tahu sangat pasal banyak saya dah lama dah duk terima permintaan nak cerita pasal kes Alun Spoon, kes Alun Spoon, itulah cerita dia. Kita ingin, kita doakanlah, mari kita sama-sama doakanlah supaya roh Allah Raham dicuci rahmat, kan, nah, diampunkan dosanya, diangkatkan martabatnya. Kan, eh? benda pun dah lama berlaku Sariha pun sekarang dah move on anak-anak pun dah besar dah kahwin dia pun sampai jual nasi lemak apa semua untuk menyara kehidupan keluarga dia suami dah tak ada suami dah orang kata apa dijatuhkan hukuman mati kan eh? hmm. ketika dibunuh umur dia 19 tahun dia lahir tahun 1980 maknanya kalau dia masih hidup umur dia 42 lah kan? tak? betul eh? lahir tahun 80 ha, kalau Alung masih hidup sekarang ni umur dia 42 tahun lah Along ni sekolah di sekolah menengah Dato' Lokman kan? Ha, ah, sekolah Dato' Lokman ah di Kampung Pandan. Sekolah sebelah. Saya sekolah Aminuddin Baki. Ah sebelah sekolah Aminuddin Baki, sekolah Dato' Lokman, belakang Dato' Lokman sekolah Sen Gabriel. So kami tiga sekolah berkongsi kawasan sebenarnya. Ah itulah kes dia ni dekat dengan saya sebab <laughs> sekolah pun sebelah-sebelah. Lepas tu kejadian pula berlaku dekat kawasan perumahan kami tapi Alung jauh lebih lebih junior lah daripada saya ha. Uh. itulah uh, saya sekali lagi saya nak jawab bahawa I'm not in that position ataupun saya tak berhak untuk menyatakan sama ada tertuduh telah digantung atau tak cuma saya bagi tahu tuan-tuan dan perempuan apabila seseorang itu dijatuhkan hukuman mati oleh mahkamah dia boleh merayu kepada dijatuh hukuman tinggi hukuman mati dijatuhkan oleh mahkamah tinggi tapi dia boleh merayu di mahkamah rayuan dia juga boleh merayu di mahkamah persekutuan last habis tetapi sebenarnya ada satu lagi tertuduh boleh merayu pengampunan daripada Yang di-Pertuan Agong ataupun sultan ataupun raja sama ada pengampunan ataupun diringankan hukuman tu daripada hukuman gantung ke hukuman penjara seumur hidup macam itulah Ha, tapi kalau tuan-tuan tanya saya, saya tak boleh jawab soalan itu. Hmm. Saya rasa itulah kot sebab kes dia tak begitu rumit sebenarnya. It's very straightforward case. Uh, kes kejadian ini memang menggemparkanlah ketika itu Sebab populariti Along ni berada di tahap yang paling tinggi lah Masa tu semua lagu rindu-rindu Rindu, rindu serindu-rindunya rindu, serindu, rindu, serindu, ni Sampai sekarang orang dengar Kan eh Macam saya pula saya suka satu lagi lagu sepenuh hati. <tuk> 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 ah tak boleh janji. Okey. Uh, selepas itu adalah uh, saya difahamkan adik dia pula sambung perjuangan abang dia dengan lagu memori sekutu rindu ke whatever lah kan tapi eh, perjuangan album Spoon tu berakhir dekat tulah dekat album kedua je lah kot. Lepas tu dah terkubur lah. Terkubur lah album Spoon tinggal kenangan lah. Tinggal kenangan.